Tapi kita ada ke Asian yang shopping-shopping. Sekejap lah. Ya. Baby, you shopping apa tu? Baju premium. Itu je lah warna yang I pakai. Ya, banyak betul you ni. Yep. Dari tadi ni shopping. Candy cari barang sangat lambat. Lambat dia cakap. Jom. Baby, you punya stick. Oh, dia walk. I cari cover Beza. Ada ke dalam? Tolonglah, I bet you cari. Bet you pakai warna pink. Warna pink? Oh. Ya, yeah, please lah. First and last, baby. First and last warna pink. Baby, you pakai mask or not? Banyak dah guys dia ambil. Entah dia beli ke tak. Is this the same color? Yes. Oh. Itu yang biang dark grey. Jadi size. Oh ya yeah, ya. Yeah. Okay. Sekarang Fendi dulu cari dia punya barang and then my barang dekat bawah. Fikir dulu apa mau ambil. By the way, kita orang dapat biskut from Australia. Ya, yeah, ada orang Australia bagi. Ya, yeah, oleh-oleh. Sedap. And then kita orang makan dia punya coklat Ferrero Rocher from Australia. Yeah. Sedap gila. Ai jelah makan. You kan diet. Ya, itulah. Yes. Jom. Jom mas. Okay. Okay, sudah. Wow, banyak. Banyaknya membazir. Bukan selalu. Apa dia? Bawa. Baju perempuan dekat bawah. Okay. Shopping dulu kami ya. Are you okay? Yeah, okay. Okay, yeah. Yeah, this is the outfit. Ooh. I nak ni. Apa tu? Nah, macam kecil. Huh? Macam kecil. Huh? Dia dress dah. Oh ya. Yeah. Dress. Cari ni. Ya. Yeah. Okay, beli kat Shopee lah. So, I nampak ada di sini bah, tapi ada. Ya, kau nampak. Nampak, pak, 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 pak. Ni size apa? Brand apa? Yung koyak jadi apa? Wow. Pandai dia orang jual seluar yang dah koyak. Pastu dia beritahu itu trend. Itulah. Apa ni? Battery low. Hello. Guys. Apa ni semua ni? Banyak ni. So sekarang Fendi dia di atas sebab cari. Sebab kami sekarang mencari warna putih. Untuk Michi-Michi, so dia kena cari warna putih. So, saya pun cari warna putih di bawah. Maaf, saya sambil ni. Ni H&M Home. So, diorang jual barang-barang rumah di sini. Nice. First time ni. Di Sabah macam belum ada bah H&M dia. So nice. Bibi. Puyo. Okay. Ambil benda warna hitam terus ambil. Nampak hitam terus ambil? Ya, kalau sampai tu apa pun hasil. Memang betul menghabiskan duit. Aduh. Tu laundry hitam? Mana? Tu? Laundry.
Oh my god, dia punya apa ni? Lap kainan hitam. Okay, do you want this mirror hitam? Kita ambil lap kainan serius. That one hitam cakap. Oh, oh my. Semua hitam. Is it towel? This one. This one? Oh, sama je. Semua itu juga. Yang ni towel. Towel muka. Ni towel. Ni nak tangan. Ni nah, di atas ni. Oh. Sekejap. Okay. Benda tu, photo print. Bibi tengok you punya. Huh? Sebab punya lagi banyak. You ke I? Kita kena timbang. Yes. Apa ke timbang? Cantik. Dia punya mall ni cantik. Tapi itulah yeah. Macam tiada orang sangat. So macam lama-lama bankrupt lah ni. Betul ke? Ya, yeah. Ni kan. Ni ruang kosong ni. Kalau parking beza saya mesti gempa. Ya, yeah, but show. Ya, yeah, but show. Showroom, is it showroom? Show. But show dekat sini. Letak beza. Siapa nak tengok saya dulu? Beza fan. Sekarang baru balik dari luar. Penat gila. Saya bakal tunjuk kamu saya punya haul dekat H&M apa je yang saya beli. Wow, banyak. Sangat shopping. So yang ni, yang kecil ni dapat hadiah dari someone. Tengok apa dalam dia. Eh, dah dapat tu. Wow, apa tu? Baju? Ya. Yeah. Baju dia nice tapi macam transparent. Macam transparent. Okay, dia sangat cantik. So dalam dia, you kena pakai sweater lah. Yes, pakai sweater. Lepas tu, yang ni pula jeans. Dia mom jeans. Nantilah kita try. It's lagi. Tapi colour yang lain-lain lah. Colour dia berbeza. And then jeans lagi. Ini jeans yang kalau kita pakai kan macam muslimah, perempuan muslimah. Jeans ni okey lah. Dia macam nak ketat. Betul. Oh. This one seluar Fendi. Okay, jeans lagi. Tapi colour dia cantik lah. Seluar Fendi. Lepas tu, cantik bah. Oh, but this one jeans dia ada macam ni lah, belahan dekat tepi. Yang ni pun sama, tapi yang ni warna biru. This one dia macam lagi cantik. Cantik, cantik, cantik. Kalau pakai ni cantik juga. Saya ambil ni juga warna putih. Sebab mau matchy-matchy sama you. Ya. Yeah. Nanti kita pakai ni, putih, meci-meci. Okay. Fendi dia ambil ni. T-shirt, macam biasa warna hitam lah. Terus seluar. Kita minta, kita suruh dia pakai seluar yang dia tak pernah pakai. Lagi seluar. Ada lagi. Yay. Banyak shopping seluar hari ni. Ya, tapi nice bah. Kalau you pakai pun nice. Lepas tu dekat tadi, dekat H&M tu dia ada macam H&M Home. Dia macam jual rumah-rumah punya barang. Lepas tu beli yang ni. This one I don't know untuk apa. Fendi ambil je, dia suka. Sampai warna hitam dia ambil je, dia tahu buat apa. Jadi macam towel, macam apa ni ya? Oh, kain lap, kain. And then warna hitam and warna brown, dia macam aesthetic. Okay, that's all. Banyak juga lah. So total dia macam 1000 something. But it's okay. It's okay. It's okay, not my money. Nanti kumpulkan. Yeah, so itu je lah. Thank you so much for watching. Jangan tutup rekod dulu. I nak beritahu you something. Apa? I nak beritahu you something. And bagi viewers new ni dengar apa yang I nak cakap. Apa? You always cantik. Thank you baby. Betul kak you cantik. Oh, merah muka. Am I fat?
Eci. Bye guys. Thank you for watching.